Kerana semua dalam video kali ini, teacher akan ajar cara macam mana kita nak noodle makanan untuk hari raya pula. Jadi teacher akan share cara nak buat ketupat, lemang dan kuih raya dalam balang. Okey, pertama sekali teacher akan buat ketupat. Biasanya teacher akan buat segi empat seperti ini. Tapi teacher akan lembutkan sikit dekat hujung dia. Lepas tu teacher akan buat garisan. Kalau nak nampak lembut sikit, kita lengkukkan dia sikit. Dan kita buat tali dia macam tali reben tu. Ketupat kan dia ada tali atas bawah. Kita boleh ulang benda yang sama dekat sebelah belakang. Okey, buat lembut garisan dia, melengkuk sikit supaya nampak ketupat tu lembut. Tak adalah nampak kita punya lukisan tu keras. Okey. Kita dah siap satu. Baik, yang kedua. Kita nak buat lemang. Lemang dia panjang macam ni. Macam silinder. Okey. Panjang macam ni. Dan dia ada daun pisang yang terkeluar sedikit macam ni. Kita boleh buat juga daunnya terkeluar sebelah bawah. Tak perlu perfect pun tak apa. Lepas tu kita boleh tambah lemang yang siap potong dalam pinggan macam ni. Okey, buat mula-mula garisan panjang, tambah sikit kat atas tu. Dan kita boleh ulang proses yang sama sebelah bawah. Barulah nampak lemang tu banyak dekat dalam pinggan. Cara nak buat pinggan, kita tarik macam ni. Dan kita boleh tambah lagi satu garisan dekat luar. Dan kalau rasa kat sini kosong, kita boleh tambah nasi-nasi tu sikit. Barulah tak nampak kosong kat dalam pinggan tu. Lepas tu konon-konon kita nak tambah ada rendang, kita boleh buat je garisan macam ni. Lepas tu kita tambah garisan dekat luar sebab ni mangkuk kan. Dan kita boleh buat dia melekuk seperti ini. Dan kita bolehlah buat macam ada daging ke kan. Ni belum siap apa? Belum siap colour, jadi kita tak nampak sangat ni rendang. Okey. Boleh jadi ni pun masak lodeh ke, ketupat ke. Apa yang kita nak letak dalam mangkuk ni. Okey, last kali kita tambah kuih raya dalam balang. Mula-mula buat garisan macam ni. Lepas tu buat lekuk. Lepas tu tarik lembut. Tak apa kalau langgar lemang tu sikit. Lepas tu kita buat penutup. Kita tambah sedikit bulatan dekat atas. Lemang ni kita boleh tambah lagi satu dekat sebelah belakang. Okey, jangan pening eh. Sebab nanti teacher akan ajar cara macam mana nak pankan dia. Lepas tu kita boleh tambah kuih raya kat dalam ni. Suka kuih raya apa? Suka kuih raya tart kan? Kita boleh buat kuih raya tart banyak-banyak. Ni contoh je. Okey. Kita boleh buat sebelah atas dia juga. Contoh ya. Bulat tarik. Bulat tarik. Lepas tu boleh tambah garisan untuk kuih tart. Poin, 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 poin.
Okey, sekarang kita dah siap sketch. Ambil pen 0.4 dan kita boleh mula buat bentuk lukisan kita tadi. Saya suka lukis yang tak berapa nak sempurna sebab bagi saya yang tak sempurna itulah yang comel. Dia menunjukkan, yelah ada setengah orang dia suka cermat kan. Tapi saya suka hentam saja. Supaya nak tunjukkan pada kalian sebenarnya mendudu tu tak payah sempurna pun tak apa. Tapi kalau suka kemas-kemas, suka tertip-tertip, apa salahnya? Itu lagi baik. Okey? Kita ikut je garisan kita buat tadi. Sekarang ni kita buat lemang tu dulu. Kita boleh start belahan. Lahan. Kita boleh lukis lemang. Lepas tu kita boleh tambah kuih balang dekat sebelah belakang lemang. Perfect pun tak apa, sebab sekejap lagi kita akan masuk bab inking. Okay, sekarang kita dah nampak secara kasar bentuk yang kita lukis ni. Boleh ambil 0.6 dan boleh buat outline dulu dekat luar. Untuk bagi lukisan tu nampak timbul.
kita dah siap step yang kedua. Step yang ketiga ialah detailing. So, kita boleh tambah garisan dekat. Yang ketepat ni. Kalau nak tambah lah. Kalau tak tambah pun tak apa. Kita boleh tambah garisan dekat lemang. Nak tunjukkan secara kasar. Kalau nak buat menggeletar pun boleh. Macam ni. Okey. Kita boleh tambah biji-biji nasi. Biji pulut. Tapi nampak nanti orang ingat. Ni timun pula. Ni boleh tambah garisan untuk tunjukkan ni lauk. Dan ni kita boleh tambah garisan kuih tart. Okay. Guna je balik pen 0.4. Kalau ada pen yang lebih halus, kalau ada bajet, boleh pergi kedai alat tulis cari 0.2 atau 0.1. So dalam ni kita boleh buat macam ni untuk tunjukkan inti kuitat. Barulah nampak lain sikit kan. Lepas tu kita boleh tambah garisan dekat penutup balang. Okay. Dan kita boleh tambah satu garisan kat sini. Nak tunjukkan ini glass. Okey. Nampak? Dah siap makanan sempena hari raya nanti. Tunggu dia kering sekejap. Ambil pemadam. Dan kita dah boleh nak padam pensel. Garisan pensel tu. Bismillah. Tunggu dia kering dulu ya, baru padam. Kalau tak nanti dakwatnya akan merebak dan tak cantik.